itu hari terkena dekat Langkawi. Kita dry macam ni, RM6 dekat Langkawi. Sini RM4 guys. Dan kita tengok sama ada dekat sini dia lembap atau dia kering. So kalau dekat sini RM4, dia hanya kering. Memang dekat Langkawi dia scam pengguna. So saya akan proof hari ni. Kita akan tengok selepas ni macam mana rupa pakaian lepas drying dia. RM4 dekat Sintok UJM Kedah. Tu dia punya timer. Tinggal 23 minit lagi. Dan memangnya rasa panas. 23 minit. Punya laundry ada 5 minit. So sini murah dia punya laundry.